Lain macam. Salam. Hai. Hai. Start pukul 8 Ada kosong S pagi? Ada. Orang tahu kalau bike ini belakang kadang-kadang terlalu besar, untuk tayar besar dia akan jadi flex kan. So ini ialah untuk kurangkan itu flex. Oh lah, tunggu saya ke? Oh, boleh jalan dulu. Okey, test run Polygon Colossus N9 turun ke trail 5. Ini adalah saiz S29. Seronok dengar bila saiz S29 ni. Sebab sebelum ni Polygon mountain bike tak silap saya tak ada kot saiz S29. Kira basikal idaman kat ni. Idaman je lah. Okay, so kita turun. Saya tak nak pergi laju sangat sebab brake tak habis bleeding. Okay, no lonely corner. Oh, ada busuk di situ. Cornering baik. Oh, walaupun dia S29, saya boleh tangkap corner tu compare saya bawa D7 tu memang kelang kabut lah. Baik ni dia senyap. Turun dia memang smooth je. Baik. Wah, langgar yang berakar turun smooth je. Right, kita cuba ambil drop. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, drop. Wow, kena lagi tayar belakang. Bike check Polygon Colossus N9 Fox 38. Brake Code R. Tayar original Shelby Magic Mary 2.6 depan belakang. Cockpit dia, handlebar race face, stirrup race face, seat NTT, dropper Trans X, shock Fox Float X2, shifter XT, 12 speed XT. So one set lah XT. Dia ada chain guard ni D13. Pedal bukan Daiti, yang ni dah tukar. Yang original dia akan bagi yang biasa lah. Yang paling special dia punya linkage new version ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan pengikat triangle belakang. Frame ni dibuat untuk letak tayar besar. Okay, tapi untuk menambahkan kekuatan frame ni, dia tambahkan pengikat ni. Itu saja. Teruskan review. Okay, sekarang kita uji untuk climb pula. Okay, climb trail 5 Polygon Colossus N9. So basikal ni berat, tak silap saya dalam 18 kilo. Kemudian wheel dia S29. Dan saya tengah try climb lah. Shock Fox semua buka. So far so good. Tak ada rasa macam nak terbalik. Frame yang baru ni, dia punya seat tube angle dia tegak sikit. Jadi saya punya reach ni dia nampak pendek, tapi sebenarnya reach dia dah panjang. Cuma bila seat tube tu tegak, badan kita lebih ke depan, dia membantu untuk climbing. Boleh climb dengan baik lah. Ok lah, masa untuk pulangkan balik dekat ampunya. Terima kasih lah Rodaling bagi peluang try. Mesti dia orang boleh asal lama kat dalam. Lain macam ni. Saja je tu. Ya ke? Beli je. Hari ni ada diskaun je. Ok, menyesal try. Sebab bila saya try balik bike ni, terus rasa fragile. Tak apa, pakai apa yang ada dulu. Habis lah? Habis lah, bawa orang ni. Rider. Rider. Kita basikal tak? Oh dah, berapa round lah. Dah menyesal lah. Asal? Lain dah rasa ni. Mak lah. Berarti jangan test kan? Aku dah test dah basikal tu. Ok, saya punya simple review Polygon Colossus N9. Dari segi harga dengan barang yang dia bagi, pada saya memang padan lah. Fork ok dah 38. Dia punya shock ok lah, float X2.
Lepas tu dia punya tayar pun dah Magic Mary 2.6. Wheel dia bagi tubeless ready, cuma kena tukar valve dengan tambah sealant dah boleh jadi tubeless. Dan group set yang dia bagi full XT, brake pun SRAM code. Harga RM12,999. Kira okey lah, berbaloi lah dengan harga yang tu. Kira orang panggil kalau beli ni tak upgrade apa-apa pun tak apa. Performance wise saya dah try cuma dekat trail 5. Membalap trail tu memang terbaik lah. Of course lah, compare ni tak tercompare lah kan. Harga beza, spek pun lain. Bila saya pakai N9 ni, saya punya cornering saya boleh ambil semua corner trail 5. Selalu saya mesti terlajak lah, terslow apa. Ini rough macam mana pun dia still boleh melekat dekat. Bateri habis pula tadi. Okey, sama balik. Okey, dekat trail basikal ni memang melekat gila sebab dia punya teknologi linkage yang baru tu lah. Dia satu kelebihan, masa climbing memang mudah. Tak sangka basikal yang berat dia 18 kilo ni, masa climbing dia rasa cun je. Sebabnya dia orang cakap dia punya seat tube dia dah tegakkan seat angle. Okey, so pada saya yang ada sikit kurang, bila jump tu saya rasa basikal tu ada terasa lah berat dia. Maybe sebab saya tak biasa lagi, ataupun speed saya pun masa tu tak cun. Dia terasa lah bila dah nak launch tu, rasa macam cepat je dia nak turun, macam kena tarik dengan gravity. Lepas tu satu lagi saya ada kena pedal strike, maybe sebab setting angin ke apa. Overall very nice bike, value for money lah saya boleh cakap. So kalau nak beli, link dekat bawah. Tengok lah link Shopee ni. Boleh kat Shopee pun boleh beli dia boleh hantar sampai ke rumah, boleh post, ataupun point lah kat owner cawangan Rodaling. So itu saja daripada saya untuk Polygon Colossus N9. Mungkin ada yang nak tanya saya akan beli ke tak. Kalau duit saya banyak, apa salahnya kan, Grab pula. Okey lah, terima kasih guys girls yang menonton. #newbie samanya. Assalamualaikum, bye bye.